kata hukum tukang uban putih menjadi hitam, boleh tak boleh? Banyak orang tanya hari ni, dia kata inai-inai ni apa leceh, dia kata nak buat hitam, boleh tak boleh orang laki-laki rambut uban nak tukang kala uban nak jadi kala hitam, boleh tak boleh? Imam Asy-Syafi'i, okay, mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i dia kata haram kecuali untuk tujuan peperangan. Zaman Nabi nak jadi perang, kebetulan sahabat semua sini rambut duk main uban, Nabi suruh tukang bagi jadi hitam. Pasal apa? Supaya pihak musuh bila dia tengok mai semua rambut hitam, dia duk ingat ni semua puak ni umur 20-30 punya umur, dia tak tahu 65 dah depan ni. Pasal apa? Pasal dalam hadis Nabi kata al-harbu khida', Nabi kata peperangan ini penuh dengan tipu muslihat, trik atas alasan trik peperangan, maka dibenarkan rambut uban dibuat rambut dengan kala hitam, tapi hanya untuk peperangan. Lain daripada itu, tidak boleh guna rambut kala hitam kepada orang lelaki. Itu fatwa dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Malik, mazhab Hanafi, dan ada sebahagian ulama dalam mazhab Syafi'i, Asy-Syafi'iyah, dia kata apa? Makruh. Rambut putih nak tukang hitam, makruh, bukan haram. Dia kata makruh. Tapi kalau untuk tujuan nak pergi perang jihad, tidak makruh, itu boleh.